Assalamualaikum guys, bertemu lagi kita di dalam channel Dark Clan. So, macam yang korang tahu, Dark Clan ada hadiahkan Rafhan handphone Redmi Note 14 versi 4G. Dark akan beli untuk Rafhan sebenarnya hadiah dia cemerlang dalam peperiksaan UPKK yang lepas. So, jom kita unboxing lah. So, video hari ni lebih kepada video unboxing So, inilah Redmi Note 14 nya. So, kita tengok kotak dia dulu. 108MP AI kamera, massive 5500 mAh type TYP battery. Tak tahulah bateri apa, tapi besar 5500. Kamera pun padu juga, 108MP. Ada laman Xiaomi, support NFC, Redmi Note 14. Dekat tepi ada tulis Redmi Note 14 juga. With your favorite Google apps, Google is a trademark of Google LLC. Ini dia ada tulis. Kat depan kosong. Kat sini powered by Xiaomi HyperOS. Kat belakang ada spek dia lah. Redmi Note 14 saya belikan untuk Rafhan, warna Ocean Blue, 8GB RAM, 256 ROM. Okay. So Redmi Note 14, jom kita buka kotak. So kotak dia buka macam ni saja. Okay, kat depan kita ada Redmi. Kita buka. Oh, dah ada phone dia. Kita keluarkan sekejap phone dia. So ni phone dia warna biru. Letak tepi dulu. So kat sini kita dapat apa? Jom kita tengok. Kita dapat casing ni warna hitam guys. Ada manual book. Casing warna hitam. Oh, jarang dia bagi casing hitam. Selalu clear casing je. Casing warna hitam. Dalam ni, oh, dia ada bagi charger guys, 33W, warna orange. Type C cable, Type C, dia bagi kabel Type C. So charger pun dapat, bagus, tak payah tambah duit nak beli. Charger 33W. Dalam kotak, ready dah dalam kotak. So saya kemas balik. So ini manual. SIM ejector tak dapat ke? Oh, dalam ni SIM ejector dalam ni nak masukkan SIM card lah. So itu saja yang kita dapat. Dapat casing warna hitam ni. Oh, ada tulisan Redmi kat sini. Casing warna hitam. Ni phone nya, try masuk sarung sikit. Jom, start. Ok, done. Oh, macam ni. Dia timbulkan kamera belakang ni. Dia bagi nampak kamera Redmi. Casing hitam. So, jom tengok info Rafhan. Warna biru guys. Spek dia tulis tak ada siri number je. So, itu dia info Rafhan. Dia ada 3.5 earphone jack, boleh dengar lagu. Ni speaker, ni infrared saya rasa. Ni mikrofon, ni SIM card, mikrofon Type C, speaker lagi. So dual speaker lah atas dengan bawah. Bagus lah. So ni power button, volume rocker. Sini kosong. Belakang macam ni. Sini tadi ada power button dengan volume rocker. Atas ada button-button, ada tak dengan 3.5 earphone jack. Kosong So itulah. So anak saya beli warna Ocean Blue tadi. So itu saja saya rasa video kita unboxing Redmi Note 14 Rafhan. Sepenuh hadiah-hadiah dapat UPKK. Dapat cemerlang UPKK. Okay, so itu saja. Ada stiker ni macam annoying sikit. Stiker warranty lah tak kat sini. Okay, tapi tak apalah. So kita dapat free gift screen protector free gift
earphone, wireless earphone. So itu saja. Kita dah tengok dalam dalam dia saya tak tunjuk. Ada line-line tulisan Redmi kat sini. Memang lain macam ni casing kali ni, free casing dia. Tapi saya akan pakai casing belakang lah untuk lebih protection. So itu saja video unboxing. Korang dah tengok unboxing Redmi Note 14, Redmi Note 14 Xiaomi Redmi Note 14. Okay, itu saja. Bye, assalamualaikum.